Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekarang kita berada di Nahara, Kelumpang, Ulu Selangor, kawasan perkelahan air terjun dibuka untuk yang mana dah divaksinasikan 2 dos completed. Alhamdulillah. Kita bersama geng Club Jogging Tasik Biru. Dengan menu-menu terkini. Sedap. Sedap tak? Sedap. Tak sedap pun sedap. Okey. Ini kawasan dia punya. Persekitaran di aduh. Pakar-pakar membakar dan dibakar dan terbakar. Nampak ni? Nampak. Ini chef diimport daripada Hong Kong dan seorang lagi daripada Kongo. Ini Kongo. Ini daripada Hong Kong. Ajak Alia sini. Bye.